Dulu ustaz kata orang perempuan tak boleh masuk kubur. Kenapa? Sebab dia tak mati lagi. Tak boleh masuk kubur. Dia tak mati masuk kubur buat benda. Macam saya khabar tadilah, bila saya kata bukan fatwa saya, saya bukan mufti. Bila saya kata bukan dah kerana pendapat saya, kerana saya bukan fuqaha, saya bukan ahli tarjih. Cuma kita ambil daripada perkataan-perkataan ulama yang tersangat banyak. Jadi kita buat khulasah je. Masalah perempuan tak boleh masuk kubur ini, ada tiga pendapat ulama. Kita ambil yang ringan bagi kita, iaitu yang kita nak amalkan sekarang. Perempuan boleh pergi ke kubur dengan syarat menutup aurat, dengan syarat jangan pergi pada hari tanang, dengan syarat jangan buat perkara yang haram dan khurafat, dengan syarat ditemani oleh mahram, dengan syarat tidak lama duduk di kubur kerana dia perempuan itu al-mar'atu aurah fahbisuha fi buyutiha. Perempuan itu kebanyakan tubuhnya adalah aurat. Maka tahan-tahanlah dia di dalam rumah dalam kehormatan. Pernah orang suruh saya baca talqin. Dia kata, "Ustaz, tolong baca talqin." Kita pun duduklah baca talqin. Bila duduk nak baca talqin, orang puang mari. Tukang letak tikar. Letak tikar depan kita. Masa kita baca talqin tu, nak baca talqin, dia yang betulkan kubur depan tu. Kata, "Guana pula orang puang ni, rupanya yang mati tu mak dia. Dia sayang sangat ke mak. Siapa dia masuk capur rusak orang lelaki." Jadi orang tengok pelik belakang. Kita nak tengah baca talqin. Saya tak pakai buku, pakai baca mulut. Tukar dengan doa iftitah. Nak baca talqin. Tengok dia punya pasal. Dah lah pakai baju lengan pendek. Tudungnya kecil, kat dada ni terbuka. Dah kita orang muda, geng kita. Tengok tak ke dia? Dalam nak baca talqin pun jadi tak ingat dah talqin. Nak kata datang dua orang malaikat, datang dua orang ulama. Itu masalah. Ini masalah fitnah. Ini nak atur mayat kubur, orang tengok pusing piku-piku berat-berat, duduk tepi kubur. Sengih macam anak ikan kering. Kena molek orang langgar batu nisan, jatuh dengan kubur dengan mayat-mayat. Hak semayang mayat pula, bila orang masjid mari nak semayang mayat, perempuan melari masuk dalam tu, dalam bilik. Duduk tepi tu. Sengih, bicu, celok ni. Tu imam hak jenis tak kejar mata, tak apa. Tu imam hak jenis tu sikit, hak Power Ranger. Allahu Akbar. Tengok awet depan. Tak ingat semayang mayat. Rokok terus. Allah.